So, kami tukar part mana yang rosak saja. So guys, Assalamualaikum. Hari ni ada sebuah Nissan Sentra datang mengadu kata bila dia bawa kereta je ada jerking. Bila bawa kereta je ada jerking. Bila masuk gear je memang jerking lah. So lepas kita orang dah check apa semua, rupanya yang buatkan kereta ni jerking. Kalau korang nak tahu ni lah dia punca. Ni orang panggil coil plug. Coil plug dia dah out. So kita nak tanya owner apa semua, owner cakap boleh tukar lah. So kita tukar lah coil plug ni. Kita tukar memang part mana yang rosak je. So lepas kita dah tukar coil plug ni, insyaAllah kereta ni akan okay balik lah. Dah tak ada jerking apa semua. So siapa-siapa ada masalah macam ni, nak check aircon, nak check bunyi, boleh datang kat PZ Motorsport Sunway Ipoh. Terima.